lu mau kena tambah hati ujuam ya? Nak tukang lain mah. Jenis kebangsaan di negara ini harus bekerja sama. Mari sampai ya, cuci tau, cuci. Nampak yang gong aja. Nanti sampai ya, lihat long baca ya. Hang tak paham bahasa Melayu ke ha? Dokak Malaysia ha? Jawab. Paham. Jawab. Paham. Paham. Kau tak tahu sembahyang. Wan, kau beli dia ke bed guy. Bed 豆子，我也老粗。